Okey, assalamualaikum. Selamat pagi. Selamat bekerja, selamat berniaga, selamat mencari rezeki pada yang sedang mencari rezeki, mungkin ada yang berniaga, mungkin ada yang bekerja, mungkin ada yang tengah drive ketika ini. Okey, pagi ni saya nak cerita, kita nak cakap tentang CV. Saya nak cakap tentang CV. Mungkin ada di kalangan perempuan, tuan-tuan yang anak-anak anda masih lagi belum hafal CV. Okey, jadi kalau anak anda belum lagi hafal CV, jadi kena tonton live ni sampai habis. Saya nak kongsi beberapa tip bagaimana cara kita nak bantu anak murid kita untuk hafal CV dengan pantas. Jadi sebelum tu boleh tak tolong komen dulu anak anda umur berapa? Mungkin ada di kalangan anak anda masih lagi tak hafal CV tu, yang tak hafal CV tu umur berapa? Okey, tolong komen dekat bahagian chat tu Okey, jadi sementara tu kita boleh tunggu yang lain dulu. Jadi komen dulu tuan-tuan perempuan, siapa yang tengah tonton ni, anda ni adalah guru ke, cikgu ke, tutor ke? Okey, tolong komen dekat bahagian tu. Umur anak tolong komen umur anak. Jadi saya sebelum kita nak mula. Jadi saya sekarang ni tengah live di rumah lah. Di rumah saya. Ada orang tak ni? Rasa macam dah ramai dah masuk dah ni. Dah start masuk. Jadi tolong komen anak anda umur berapa So kalau sini siapa ni Puan Ima, Imal. Okay, anak umur 8 tahun. Okay, anak umur 8 tahun. 7, 8 maknanya tahun 2. Jadi hari ini sebenarnya saya nak cakap tentang, saya nak jawab beberapa persoalan yang sering ibu bapa tanya. Yang pertama ialah CV ni anak umur berapa kena start kita nak kena hafal CV. Kita kena pastikan anak hafal CV ni pada umur berapa. Itu yang pertama saya nak akan jawab benda ni. Yang kedua ialah macam mana cara kita nak bantu anak hafal CV. Okay. Dia bertahun-tahun dah kita dah cuba sedaya upaya tapi anak tak hafal CV juga. Itu persoalan yang kedua. Dan yang ketiga ialah mungkin ada di kalangan tuan-tuan perempuan dah hantar anak pergi bengkel, pergi seminar, dah belajar CV tapi tak hafal juga. Jadi kita nak tahu apakah teknik yang paling sesuai, teknik CV, apakah kaedah yang paling sesuai dengan anak kita. Macam mana cara kita nak tahu? Jadi tiga perkara tu yang saya akan kongsi pada pagi ni. Jadi sebelum tu tolong komen dulu anak anda ni umur berapa. Okey, ini siapa ni? Puan Sharifah, umur anak 8 dengan 10, maknanya darjah 2 dengan darjah 4. Okey. Ini maksudnya anak yang tak hafal CV ke macam mana? Ini Puan Niza Adriana umur 10 dengan 12. Okey, Puan Kiki 9 tahun. Mungkin saya tak dapat nak baca semualah ini dah macam dah makin lama makin ramai. Okey, tak apa, tolong komen dulu anak anda umur berapa roughly anak yang tak hafal CV lah. Okey, anak-anak perempuan yang tak hafal CV. Kalau yang dah hafal CV tu tak payah tulis lah. Tulis yang tak hafal CV. Kalau boleh kongsi CV berapa yang dia tak hafal tu. CV berapa yang dia tak hafal tu. Jadi kita tunggu dulu. Dan kalau boleh minta bantu tolong share video ni. Okey, yang baru masuk, saya nak kongsikan tiga perkara. Saya nak ulang balik tajuk dia ialah tiga perkara yang saya nak kongsikan, persoalan saya nak jawab ialah yang pertama ialah pada umur berapakah anak kita, kita kena pastikan anak kita ni hafal CV pada umur berapa. Ini saya nak jawab ni. Okay, sebab ramai sangat tanya. Adakah tadika kita kena pastikan anak hafal CV? Darjah 1, darjah 2, darjah 3, darjah 4 ataupun umur berapa yang patut kita hafal CV? Kita pastikan anak hafal CV. Yang kedua ialah macam mana cara kita nak anak kita hafal CV? Okey, sekarang kita dah tahu anak sekian-sekian umur kena hafal CV. Tapi macam mana cara nak kena hafal CV? Itu yang kedua. Dan yang ketiga, mungkin ada kehilangan kita, dia kata dia dah hantar dah pergi seminar, pergi bengkel, dah pergi belajar macam-macam teknik dengan macam-macam guru, tapi anak tak hafal CV juga. Anak orang lain boleh, anak kita tak boleh hafal CV. Jadi macam mana kita nak tahu apakah teknik yang paling sesuai hafal CV untuk anak kita? Apakah teknik yang paling sesuai dengan anak kita untuk kuasai CV tu? Okay. Dan berapa jangka masa yang sesuai sepatutnya anak kita hafal CV? Okay, kalau saya sini roughly lah saya baca kat sini roughly sebelum kita mula ni, Puan Syidah kata 8 tahun, anak 8 tahun dah hafal CV 1 sampai 5 tapi 6 dengan 12 agak lambat, macam mana? Okay.
Kemudian Puan Edrina Hisham anak tahun 4 selalu lupa sifir 8. Okey. Puan Nur Ashikin anak 11 tahun selalu tak ingat sifir 8. Okey. Sifir 8 juga. Weh, ramai anak sifir 8 eh. Wow, anak sifir 8. Okey. Macam mana nak hafal sifir 8? Ini anak 8 tahun. Okey, tuan-tuan puan-puan boleh kita mula eh. Jangan lupa untuk tekan butang share tu at least sekali je eh. Okey, puan-puan dan tuan-tuan dan puan-puan, tentang sifir ni, sebenarnya sifir ni saya boleh pecahkan kepada dua. Asasnya ada dua. Satu yang pertama ialah sifir cara lama. Kaedah lama. Kaedah lama ni kaedah hafal. Okey, kaedah hafal. Yang kedua ialah kaedah model. Yang kata kaedah moden ni lebih kepada teknik. Kalau hari ni kita tengok, banyak teknik yang mana dulu-dulu tak ada. Dulu-dulu tak ada, masa zaman sekolah, kita sekolah dulu tak ada. Zaman dulu satu kaedah je, hafal sifir je, hafal je. Ada dua-dua, zaman dulu ada dua. Hafal sifir dengan cara rotan, itu je. Cikgu keluar rotan, bila cikgu keluar rotan tu tiba-tiba boleh ingat hafal sifir. Dululah zaman dulu. Tapi zaman sekarang ni ada satu lagi kaedah, kaedah moden. Jadi ada dua kaedah lah, kaedah hafal, cara lama. Yang kedua ialah kaedah moden. Kaedah moden ni ada banyak teknik yang sekarang ni diperkenalkan. Antaranya ialah teknik jari. Kalau kita tengok teknik jari pun ada banyak kaedah teknik jari tu sendiri. Contohnya ialah hafal menggunakan jari lah. Contoh dua kali tiga. Okay, dua kali tiga, dua tu. Ada juga yang menggunakan kaedah orang panggil apa ni, urat jari. Okey, ada yang menggunakan kaedah urat jari. Dan ada juga yang saya tengok menggunakan jari, dia guna kaedah, dia guna kat telapak belakang ni. Dia kira, hafal sifir menggunakan kaedah belakang. Ada juga yang menggunakan kaedah jari tapi dia buat menggunakan sentuhan. Sentuhan boleh dapat sifir. Itu teknik, itu kita sebut sebagai teknik. Teknik. Okey, teknik jari. Ada juga yang menggunakan teknik kotak. Dia buat kotak. Okey. Kemudian saya tengok ada teknik gigi. Sekarang dah ada sifir gigi. Mungkin akan ada masa akan datang saya tunjuk. Menarik juga eh. Dia guna teknik gigi. Dia lukis gigi, mula kira sifir tu. Ada. Ada juga yang menggunakan kaedah congak. Menggunakan kaedah congak. Contoh, kaedah congak ni baru ni saya ada share satu. Contoh kaedah congak ni macam contoh kalau sifir 9, kalau kita pakai jari 9 kali 3, okey, kita buat 9, 18, 27 macam tu kan. Ada satu kaedah, saya tengok ada satu kaedah ni kaedah congak sifir, sifir 9. Contoh kalau kita kata 9 kali 3, so 3 tu, 3 sebelum 3 adalah nombor apa? 2 kan? 2 kena tambah berapa dapat 9? 7. Jadi 9 kali 3 27, digabungkan je tu 27. 9 kali 4 sebelum nombor 4 apa? 3. 3 kena tambah berapa dapat 9? Tambah 6. Jadi 36. Itu cara hafal sifir. Itu cara congak. 9 kali 8. Sebelum nombor 8 apa? 7. 7 tambah berapa dapat 9? 2. 72. Jadi 9 kali 8 dapat 72. Itu antara teknik. Okay? Itu contoh teknik. Contoh lain. Macam sifir 5. Sifir 5. Contohnya adalah kalau 2 kali 5 bahagi 2 kali 5 2 kali 5, so cara dia ialah 2 tu kita bahagi 2, separuhkan 2 tu, separuhkan 2 dapat 1. Jadi 1 kita tambah kosong kat belakang, jadi 10. Macam tu. Kalau 4 separuhkan 4, 2 letak kosong kat belakang dia, 20. Jadi 4 kali 5 20. Kalau 8 kali 5 berapa? 8. 8 kita separuhkan 8, 4. 4 kita letak kat belakang dia kosong. Jadi 8 kali 5 sama dengan 40. Itu cara untuk sifir 5. Ini contoh aja. Ini saya belum mula lagi. Ini sebenarnya saya cerita contoh tentang salah satu teknik. Contoh kalau macam 3 kali 5 pula. 3 kali 5 berapa? So 3 tu separuhkan 3. 1.5 kan? 1.5. Ini kalau nombor ganjil. Kalau nombor ganjil darab dengan 5. 3 kali 5. 3 tu separuhkan 3. So dapat 1.5. Buang titik tu dia jadi 15. Jadi 3 kali 5, 15. Boleh tak? 7 kali 5. 7 tu separuhkan 7. Separuhkan 7 dapat 3.5. Buang titik tu jadi 35. Jadi 7 kali 5, 35. Ini kita sebut teknik. Okay. Ini kita sebut teknik. Tuan-tuan dan perempuan,
Saya nak jawab balik. Macam mana cara kita nak afasifir? Macam mana kita nak tahu, macam mana kita nak tahu teknik mana yang paling sesuai dengan anak kita? Perkara pertama yang kita kena tahu ialah kita kena faham tertib menghafaz sifir, tertib belajar dalam bentuk sifir ni. Tertib yang pertama ialah kita kena pastikan anak kita mesti mulakan dengan menghafaz sifir dulu, bukan dengan teknik. Ramai orang silap apabila dia mulakan ajar anak dengan teknik. Jadi perkara pertama yang tuan-tuan kena faham adalah, walaupun nampak macam mudah, contoh macam saya kata tadi teknik sifir 9. Dua kali 9 berapa? Sebelum nombor 2, 1. 1 tambah berapa? 1 tambah berapa dapat 9? 8. Jadi 18. 7 kali 9 berapa? Sebelum 7 ialah 6. 6 tambah berapa dapat 9? 3. 63. Nampak macam mudah kan? Tetapi tuan-tuan dan puan-puan kena faham teknik ni dia tidak konsisten. Maknanya teknik tadi tu hanya sesuai untuk sifir 9 je. Sifir 8 tak boleh pakai. Sifir 8 kena pakai kaedah lain. Teknik lain pula. Macam sifir 5 tadi saya buat bahagi 2, separuh kan. Maksud dia kaedah ni tidak konsisten. Itu bermaksud kalau kita nak anak kita hafaz sifir dengan bagus, perkara pertama kena faham tertib dia adalah mestikan mulakan anak kita dengan menghafal sifir. Nanti saya akan tunjuk macam mana cara yang betul untuk kita menghafal sifir. Kena faham tertib dia. Tertib dia kena hafal sifir, bukan dengan teknik. Teknik ni waktu bila yang paling sesuai kita guna. Kalau di Max Cash, kita akan mulakan dengan menghafal. Lepas tu kita juga ada teknik. Kita ada teknik. Yang tadi tu teknik lah. Ada banyak teknik yang kita Max Cash kita gunakan. Tetapi teknik ni bukan kita terus guna. Maknanya budak masuk je terus pakai teknik. Bukan macam tu. Tuan-tuan dan puan-puan, sepatutnya kita mulakan anak kita dengan menghafal sifir. Lepas tu, kalaulah anak kita tak hafal. Jadi kalau macam tadi tu saya nampak tadi, saya baca tadi contoh macam macam anak Puan Nur Ashikin. Puan Nur Ashikin kata anak saya 11 tahun selalu tak ingat sifir 8. Okey, kalau dia hanya sifir 8 saja, kalau anak Puan Nur Ashikin macam contoh ni, anak Puan Nur Ashikin ni tak hafal sifir 8 saja, maka inilah waktu yang sesuai untuk kita gunakan teknik. Inilah waktunya guna teknik. Mana guna teknik untuk bantu dia hafaz sifir. Jadi teknik ni hanya kita gunakan waktu bantu anak hafaz sifir secara khusus. Okey, bukan daripada sifir 1 sampai 9 tu kita nak guna teknik, semua pakai teknik. Wah, dah lah teknik tak konsisten. Teknik 9 cara lain, teknik 8 cara lain, teknik 7 lain, 6 lain, 5 lain, 4 lain. Jadi anak yang baru nak hafaz sifir tengok, banyaknya hafal sifir. Baru sifir banyaknya teknik. Jadi dia pening, Sepatutnya kita guna teknik ni untuk atasi secara khusus saja. Kalau dia contoh kalau macam anak Puan Ashikin ni kata betul. Okey, mana dia kata anak Puan Ashikin contohlah betul. Memang sifir 8 je tak ingat. Sifir lain ingat. Maka gunalah teknik. Awak tu ni lah guna teknik. Maknanya pergi cari seminar ataupun cari bengkel ataupun cari guru yang ada teknik. Belajar secara khusus untuk sifir 8 je. Cukup. Selesai. Masalah tu. Okey. Ini saya nak kongsi. Sebab ramai buat silap bila pergi dia daripada zero untuk belajar teknik secara keseluruhan semua sekali. Pergi untuk semata-mata untuk belajar teknik. Jadi anak akan jadi pening. Sedangkan asas dia ialah mulakan dengan menghafal. Tapi macam mana cara nak hafal dengan betul? Sekejap lagi saya akan tunjuk ada 5 cara. Kita nak bantu anak kita menghafal dengan cara yang betul sepatutnya dalam sehari dah bagi impact. Bukan setahun. Daripada darjah 1 sampai darjah 6, budak darjah 6 tak hafal sifir lagi. Kadang-kadang saya pun pelik. Saya buat seminar, tak hafal sifir. Tak hafal sifir lagi. Anak darjah 6 ni teknik menjawab UPSR lagi 2 bulan. UPSR lagi 2 bulan kita buat teknik menjawab. 9 kali 8 berapa tak boleh jawab, pening. 8 kali 7 berapa duduk blur-blur lagi. Kawan lain tolong jawab. Maknanya dia dah habiskan masa daripada darjah 1 sampai darjah 6 tak faham sifir lagi. Okey. Jadi sepatutnya satu hari atau dua hari, paling lewat pun seminggu sepatutnya dia dah kuasai sifir. Kalau dia tahu dengan cara yang betul. Okey. Dan saya akan kongsikan beberapa tip penting untuk tuan-tuan dan puan-puan boleh ajar anak sendiri di rumah. Okey.
Jadi saya dah kongsi yang pertama ialah tertib. Kena tahu tertib dia ialah mulakan dengan menghafal bukan dengan teknik. Teknik kita guna untuk atasi masalah secara khusus saja. Yang kedua, tuan-tuan dan puan-puan, yang kedua, umur berapa yang kita patut anak kita mulakan, kita dedahkan anak kita dengan sifir? Anak umur berapa patut hafal sifir? Kita kena pastikan, oh, kau ni mesti kena hafal sifir. Anak umur berapa? Anak umur berapa? So jawapan dia ialah, dia sebenarnya kalau ikut silibus, saya follow dulu. Kalau ikut silibus, darab ini diperkenalkan pada umur darjah 2 kan? Pada umur darjah 2, tapi bukan semua darab. Itu pun bukan semua darab lagi. CV 2, CV 5, CV 10, ha, itu masuk lagi masa peringkat awal. Kalau tanya saya ialah, kita dedahkan masa dia darjah 1. Kita dedahkan dia dengan darjah 1. Kalau macam anak saya sendiri, anak saya darjah 3, tadika saya dah perkenalkan. Saya dah perkenalkan cuma yang asas sifir, yang mudah je lah, sifir 2. Itu pun saya tak sebut sifir, saya sebut gandaan. Okey, 2 kali 3. Maknanya 2 tu kalau ada 3 kali sama berapa. Ha, macam tu je, simple je. Okey. Kalau di segi umur ni, tanya saya darjah 1 kita patut perkenalkan. Tetapi bukan semua sifir kita perkenalkan. Bukan kita alfa sifir. Kita perkenalkan semua sifir. Kita cuma perkenalkan beberapa sifir saja. Beberapa sifir saja pada umur darjah 1. Okey. Darjah 1 kita perkenalkan beberapa sifir saja. Tengok kemampuan anak. Kalau anak kita ni boleh pergi jauh, barulah kita pergi step. Kita buat beberapa step. Contoh sifir 1 sampai 9, kita pecah kepada 3. Kita pecah kepada ketiga. Jadi untuk anak darjah 1 ni, first kita bagi sifir awal dulu. Okey, sifir yang mudah, 2, 5, 10. Contoh. Okey. Lepas tu bila dia dah kuasai, baru kita bagi sifir yang seterusnya. Okey, kalau nampak macam boleh pergi jauh lagi anak aku ni, okey, kita buat step yang kedua pula, bagi sifir yang lebih susah sikit. Okey. Jadi umur berapa kena start? Umur darjah 1. Kita dedahkan, tapi bukan dengan semua sifir. Sifir dia ialah sifir mudah je, 2, 5, 10 dulu. 2, 5, 10, 11. Okey. Lepas tu darjah 2, kita kena pastikan dia sudah pun menghafal sifir secara keseluruhan sepatutnya. Okey. Tak perlulah kita nak ikut silibus sangat. Jadi kalau macam darjah 3, darjah 4, darjah 5, darjah 6 ni, bila dia tak hafal sifir ni, maknanya dia seolah-olah macam masuk medan perang tak bawa senjata. Ha, orang macam ni. Jadi darjah 3, darjah 4, darjah 5, darjah 6 ni tak patut kalau tak hafal sifir. Tak patut kalau tak hafal sifir. Kalau dia tak ingat sifir-sifir tertentu sikit-sikit tu, biasalah, mungkinlah kita boleh terima ataupun lambat. Dia hafal sifir tapi lambat. 9 kali 7 tu dia tengah fikir sikit. Dia punya loading tu lambat sikit, RAM dia rendah sikit. Tak apa. Lama-lama kita boleh baiki part ni. Okey, sekarang saya nak tunjuk ada 5 tips. Siapa nak tahu? Siapa nak tahu? Ada 5 tip macam mana cara kita nak bantu anak kita menguasai sifir kalau dengan cara yang betul dalam masa sehari dia dah hafal sifir. Okey, siapa nak tahu benda ni? Tolong komen sikit. Okey, tolonglah klik apa dia tu, left tu sikit, baru nampak ada orang. Ini macam tak ada orang je. Okey. Saya nak share kepada anda, kepada semua ibu bapa, ada 5 tip. Siapa nak tahu benda ni? Benda ni penting. Ada 5 tip. Anak perempuan tak boleh hafal sifir tu sebab salah tip, salah cara, salah step. Okey. Ada, tadi saya sebut pada awal tadi, siapa yang baru masuk, saya sebut ada 2 benda tadi kan. Yang pertama ialah kita bantu anak kita, ada 2 kaedah untuk menghafal sifir dari segi tertib dia ialah, yang pertama ialah kaedah konvensional menghafal, yang kedua ialah teknik. Dan saya kata mesti mulakan dengan menghafal dulu, bukan dengan mulakan dengan teknik. Entah tak apa-apa teknik, entah ajar teknik menyanyi lah, apa kejadah lah. Kau dah hafal ke belum? Hafal dulu, barulah teknik sifir ke, teknik jari ke, teknik aritmetik ke, kena pakai teknik apa pun nak dedahkan pada anak, semua tu mulakan dengan hafal sifir. Bila dia dah hafal sifir, ada beberapa sifir yang dia tak ingat, barulah kita fokus secara khusus menggunakan teknik. Contoh sifir 7 je tak ingat, gunalah teknik, apa-apa teknik pun.
Okey, tetapi mula dengan hafaz. Jadi persoalan dia macam mana cara nak bantu anak menghafaz sifir? Ada lima cara. Ada lima. Okey, dengar baik-baik. Yang pertama kalau boleh catat. Okey, siapa yang tengah live bersama saya ni, tulis kat komen supaya orang lain boleh boleh tahu benda ni. Yang pertama ialah mulakan anak kita, bantu anak kita menghafaz sifir bukan mengikut turutan. Ha, ini penting. Bukan ikut turutan tetapi mulakan anak, bantu anak kita menghafaz sifir, sifir 2, sifir 4, 5, 10, 11. Okey. Kalau dia anak perempuan darjah 1, kalau darjah 1, darjah 2, mulakan dengan 2, 5, 10, 11. 2, 5, 10, 11. Okey. Kalau anak perempuan darjah 3, 4, 5, 6 tapi tak hafal sifir. Walaupun darjah 6 tapi tak hafal sifir. Okey, mulakan dengan 2, 4, 5, 10, 11. Tambah satu lagi sifir iaitu sifir 4. Okey. Bukan ikut turutan, bukan hafal sifir, bukan ikut turutan. Sifir 1, lepas sifir 2, sifir 3, sifir 4, sifir 5, sifir 6, sifir 7, sifir 8. Siapa yang bagi tahu? Siapa yang tetapkan peraturan kalau nak hafal sifir kena ikut turutan? Siapa yang cakap? Siapa yang cakap macam tu? Mana ada? Kenapa saya sebut 2, 5, 10, 11, tuan-tuan dan puan-puan? Sebab inilah sifir yang boleh difikirkan, yang paling logik untuk anak kita. Dia boleh fikir dengan cepat. Contoh sifir 2. 2, 4, tambah je. Sifir 2 lah sifir tambah. Sifir gandaan. 2, 4, 6, 8, 10, 12. So itu ialah sifir gandaan. Sifir 5. Sifir 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Itu juga adalah gandaan. Sifir yang boleh difikirkan dengan cepat. Dia berbeza dengan sifir 7. 7 kali 6. Fikir. Tak boleh nak keluar. Tak boleh nak tak boleh bayang. Tapi kalau sifir 5, 5, 10, 15 dia boleh bayang. Okay. Itu sifir 5. Yang kedua ialah sifir 10. Juga benda yang gandaan. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Okay. Itu sifir yang mudah juga. Yang seterusnya ialah sifir 11. Sifir 11 juga adalah nampak macam besar. Kalau di max case saya biasanya antara semua sifir saya akan start dengan sifir 11. Saya akan start dengan sifir 11 sebab sifir 11 ni paling power. Sifir 11 yang paling power. Dan sifir 11 sangat sesuai untuk kita macam kita nak pecahkan mental block di kalangan anak-anak kita. Sifir 11 sebenarnya. Kalau tahu cara, sifir 11 ni boleh digunakan sebagai dia panggil spark. Anak tak apa sifir, bela, mental block, sifir ni susah pada dia. Datang kepada, kalau di Maskes, kalau datang insyaAllah dalam masa beberapa minit je sebenarnya kita boleh buat dia jadi spark pang. Spark dia, wow lah, mudah je. Tapi sifir sebelah je, tak apalah. At least permulaan dia, wow sifir ni maknanya cikgu ni ataupun tempat ni boleh buat dia rasa macam best untuk belajar sifir tu. Sebab sifir sebelah, 11 kali 2, 22, 11 kali 3, 33, 11 kali 4, 44, 11 kali 5, 55, 11 kali 9, 99. Itu kelas takat 9. Sebenarnya sifir sebelah ni kita ajar dia sampai yang lebih besar. Lebih besar, 11 kali 17. 11 kali 17, sampai dia pada mulanya dia pun tak terfikir yang dia boleh benda tu. Sebab kalau sifir 11 kali 17 contohnya, 11 kali 17, 17, 1, kemudian kat sebelah ni 17 kan. Di tengah-tengah nombor tu ialah hasil tambah antara 10 dengan 7. Dia akan jadi 181. Okey. 11 kali 16, 16. Asingkan tengah-tengah tu ialah 1 tambah 6 jadi 7. Jadi bila anak ni yang tak pernah hafal sifir dia pun macam tercengap. Lah macam tu je. Kita boleh jadikan itu sebagai spark permulaan. Jadikan benda ni tuan-tuan dan puan-puan. Bukan lepas sifir 1 mesti sifir 2, lepas sifir 2 sifir 3, 4, 5. Ini kesilapan yang kesilapan ramai ibu bapa untuk dedahkan pada anak. Dia menyebabkan anak hilang minat, hilang. Bila dia kata matematik ni susah, habislah. Sifir ni susah, habislah. Dia tak pandai, habislah. Patutnya kita kena buat bagi dia rasa macam best-best. Dia jadi macam gairah, dia nak tahu lagi, nak tahu lagi, nak tahu lagi, nak tahu, nak tahu, nak tahu. Ha, dia jadi macam tu. Dia jadi macam gairah-gairah slow sikit, tak apalah sebab makin lama makin susah kan. Jadi tip yang pertama ialah mulakan anak kita, bantu anak-anak perempuan dengan menghafaz sifir 2, 4, 5, 10, 11. Okay. 2, 5, 10, 11 untuk darjah 1, 2. Kalau darjah 3, 4, 5, 6. Tambah satu lagi sifir, sifir 4. Sifir 4 ni gandaan bagi 2. Mesti kena hafaz sifir 2 dulu baru sifir 4. Contohnya ialah sifir 2. 2 kali 4. 2 kali 4, 8 kan? 2 kali 6, 12.
Kalau shift 4, 4 kali contoh kali 4 kali berapa eh? 4 kali 7. 4 kali 7. Kalau macam student saya, kalau 4 kali 7, saya akan minta dia jangan bayangkan 4, bayangkan 2. 2 kali 7 berapa? 2 kali 7 14. 14 tu kau tambah lagi 14. Sebab dia dia shift 2 nak pergi ke 4, dia adalah gandaan. 2 tambah 2 4 kan. Jadi kalau 4 kali 7, 4 kali 7 sebenarnya jangan fikir 4. Kalau 4 tu macam besar sangat, kau kecilkan sikit adik. Adik kecilkan sikit. 4 kali 7 tu kan besar. Kalau 2 kali 7 berapa adik? 2 kali 7 14. 14 kalau tambah 14, 28. Ha, dia akan jadi macam tu. 4 kali itu contoh, itu contohlah eh. Jadi tip yang pertama ialah hafal, mulakan hafal dengan tidak mengikut turutan, iaitu 2, 5, 10, 11. Okey, yang kedua, tip yang kedua. Tip yang kedua. Tip yang kedua ialah bantu anak hafal separuh-separuh dahulu. Ha, ini satu lagi benda yang penting. Siapa yang kata kalau nak hafal sifir kau kena hafal sifir contohnya sifir nak hafal sifir 4 kan? 4 kali 1 4. 1 kali 4 4. 2 kali 4 8, 3 kali 4, 5 kali 4, 6 kali 4, 7 kali 4, 8 kali 4, 9 kali 4. Siapa yang kata kena ikut turutan sama macam tu? Siapa kata macam tu? Cara yang betul cara yang betul adalah pecahkan kepada dua. Cara kita menghafal ialah menggunakan teknik separuh-separuh dahulu. Cuba try. Cuba try. Impact dia lain. Tuan-tuan dan puan, cuba try. Cara impact dia akan jadi lain. Sebab saya dah try. Saya dah cuba. Dengan ramai orang. Ramai pelajar. Bukan seorang, bukan dua orang. MaxCare dah 10 tahun. MaxCare di Shah Alam kita dah 10 tahun. Kita ada 10 cawangan dah sekarang. Ini bukan kali pertama. Cara yang betul ialah bantu anak hafal separuh-separuh. Separuh-separuh macam mana? Kita 1 kali 4, 2 kali 4, 3 kali 4, 4 kali 4, 5 kali 4. Stop! Sekarang tu. Kuasai. Bagi anak kuasai benda ni dulu. Okay? Hafal separuh-separuh. Kuasai yang ni dulu. Okay? 3 kali 4. 3 kali 4, 12. 4 kali 4, 16. 5 kali 4, 20. Nak nyanyi ke, nak buat lagu ke, tak kisah. Tapi setakat tu dulu. Lepas tu, kita buat persoalan pun berdasarkan separuh tu dulu. Lepas dah habis separuh, baru kita start dengan separuh yang kedua. 6 kali 4, 7 kali 4, 8 kali 4, 9 kali 4. Boleh ikut yang tu? Siapa faham setakat ni? Siapa faham setakat ni? Tolong komen. Faham? Tu tip yang kedua. Saya bagi tahu. Tip yang kedua. Tip yang kedua ialah hafal separuh-separuh. Okay, semua kali ada 5 eh. 2 per 5. Ha, baru bagi, saya baru bagi 2 eh. Sampai kelima nanti, yang kelima ni paling power. Ha, nanti saya bagi tahu. Yang kelima ni dia akan bagi anak perempuan ingatan kekal. Ini paling power. Jadi kena tunggu sampai habis. Yang ke itu yang kedua. Yang ketiga adalah yang ketiga. Ini untuk teknik yang cara lama eh, yang yang kita modernkan sikit. Yang ketiga ialah kena bantu anak, anak yang menghafal sifir, dia kena baca dengan kuat dan berulang. Sifir tadi, yang separuh tadi, yang dia baca separuh tadi tu, dia kena baca dalam keadaan kuat dan berulang. Kuat ni, maksud dia kuat ni, cukup kalau dia macam dia boleh dengar, telinga dia dah okey. Maksud dia, dia kena berada di tempat yang macam nak hafal Quran lah, mana boleh buka TV. Sambil hafal sambil tengok TV, confirm tak boleh, confirm tak boleh. Nak hafal sifir sambil ada handphone kat sebelah sebab duk tengok game. Memanglah, confirm lah tak boleh. Tak boleh. Jadi, kena cari tempat yang sesuai untuk dia, untuk bantu anak, khas untuk sifir je. Pergi pantai ke, nak hafal sifir je contohnya. Dan aim untuk sifir-sifir tertentu je, bukan untuk hafal semua. Aim untuk tertentu je. Ha, okay. Jadi, kena baca dan kuat. Lepas tu, fokus pada sifir yang dia tak hafal lagi. Baca kuat untuk sifir yang dia tak hafal lagi. Contoh dia tak ingat sifir, mungkin kalau sifir 8, contoh pada sifir yang tertentu. 8 kali 7 tak ingat. Ha, yang tu kau kuatkan sikit. Dek, kuatkan sikit, ulang banyak kali. 8 kali 7 berapa? 56. 8 kali 7 berapa? 56. 7 kali 8 berapa? 56 juga. 8 kali 7 balik? 56. Ha, lepas tu silang masuk. 2 kali 3? Penaik balik. 8 kali 7 berapa? Okay, ini cara kita nak bantu anak menghafal sifir. Bukan ikut turutan. Eh, hafal dia ikut turutan sifir 1 eh, dia ada kad tu kan, 1 kali 2 2 2 kali 3 6 3 kali 3 9 habis sifir 2 sifir 3 pula 3 kali 3 9 3 kali 1 3
2 kali 3 earn apa tu CP 4 pula. Dah habis sampai CP 9 tak hafal juga. Yelah sebab kau menyanyi. Sebab kau baca. Kau tidak menggunakan teknik untuk menghafal. Okey. Jadi yang ketiga ialah dia mesti kena baca dengan kuat dan fokus pada sifir yang dia tak ingat, diulang kuat berulang-ulang kali. Berulang kali. Mungkin 3 kali, mungkin 5 kali, mungkin 10 kali. Okey. Itu yang ketiga. Okey, yang ketiga. Saya nak kongsi tip yang keempat. Yang kelima paling bawah eh, tunggu kejap. Saya simpan kejap. Yang keempat adalah kita ramai orang buat benda ni. Ramai, saya tahu ramai. Bila saya kata buat, puan buat tak benda ni? Buat. Dia kata dia buat. Tapi dia buat dengan cara yang salah. Apa benda yang keempat? Yang keempat kalau perempuan nak bantu anak hafal sifir ialah tampal sifir besar-besar. Tampal sifir besar-besar. Tampal sifir dekat tandas ke, pintu masuk tandas, mungkin dekat peti sejuk, dekat bilik air, bilik tidur. Hafal sifir. Tampal, bagi besar. Tetapi yang ada parent bagi tahu, cikgu saya dah buat dah. Yang cikgu cakap tu saya dah buat. Saya siap beli lagi cikgu. Saya beli kad tu saya tampal cikgu. Tapi anak tak hafal sifir juga. Okey puan, puan buat benda yang salah. Memang puan tampal tapi puan tampal dengan cara yang salah. Macam mana tampal cara yang betul? Ni, cara kita nak tampal sifir bukan tampal semua sifir. Ha, itu yang kesilapan ramai. Beli sifir yang dekat pasar raya semua tu tampal. Dalam tu kan ada semua sifir dan sifir dia kecil-kecil yang tu kan. Macamlah anak pergi baca sebelum masuk tanda baca dulu. Oh, rajinlah sangat kau. Memang tak hafal. Bukan macam tu. Cara yang betul tuan-tuan dan perempuan adalah kita pilih sifir yang dia tak hafal. Pilih sifir tertentu yang dia tak hafal. Contoh tadi saya tengok tadi ada beberapa puan. Contoh macam, minta maaf lah Puan Nur Ashikin yang saya jadikan puan sebagai contoh sebab dah nampak keluar kat sini kan. Okay, saya cerita orang lain pula lah. Puan Ashikin marah saya pula. Okay. Kalau sifir 8 tak ingat. Sifir 8 tu je lah. Yang kita tampal. Kalau macam sifir 8 tu sendiri, contohnya kalau 2 kali 8 dia dah ingat, tak payah tampal. Sebab tu saya kata pecah pada 2. 1 kali 8, 2 kali 8, 3 kali 8, 4 kali 8, 5 kali 8 ni 1 part. Kemudian 6 kali 8, 7 kali 8, 8 kali 8, 9 kali 8, 1 part. Jadi kita pecah, kita buat 2 macam tu. Jadi kalau dia dah hafal yang kiri ni 1 kali 8 sampai 5 kali 8 dah hafal, kita cuma tampal yang dia belum hafal 6 kali 8 sampai 9 kali 8. Yang tu buat besar, tulis tangan je. Ambil kertas A4, tulis tangan je. Tampal sikit pakai apa-apa je lah. Tampal dekat apa ni, peti sejuk kan dulu. Dekat peti sejuk sekarang kan ada fridge tu kan. Magnet tu kan, tampal macam tu. Tak macam tu. Adik dah hafal ke belum? Kalau dah hafal, bulatkan yang dah hafal tu. Ha. Itu cara yang betul. Kalau dia dah hafal sifir 8, tukar pula sifir yang dia tak hafal. Okay. Betulkan benda ni je. Impact sangat luar biasa. Impact pada anak perempuan akan jadi sangat luar biasa. Itu tip yang keempat. Siapa nak tahu lagi? Tip yang kelima ni tip yang paling power. Dia akan memberikan impact. Dia akan buatkan anak perempuan ni ingatan kekal. Ramai orang dia kata anak dia dah hafal lah cikgu. Hafal. Tapi hari ni hafal, esok lupa balik. Hari ni hafal, esok lupa. Kalau boleh kita nak hari ni hafal, semalam dia dah ingat. Kita nak macam tu kan. Okay. Siapa nak saya kongsi yang kelima? Tolong komen. Komen nak sikit. Okay. Tip yang kelima ni yang paling power. Tuan-tuan dan perempuan, tip ni ialah kalau kita nak anak kita ingatan dia kekal, ingatan kekal, dan yang bestnya sifir ni kalau kita buat dengan betul, dia tak perlu ambil masa sampai bertahun-tahun. Dan kita tak perlu buang duit pun nak pergi hantar pergi seminar itu, seminar ini. Dalam masa satu hari, dua, tiga hari, sepatutnya anak kita dah kuasai dan kita akan dapat rasa sendiri. Okay? Yang kelima adalah kalau kita nak anak kita ingatan dia kekal, menghafal sifir dalam keadaan ingatan dia kekal adalah kita buat macam ni. Hafal sifir 4, terus buat latihan sifir 4. Itu cara dia. Dia akan memberi ingatan dia kekal. Mesti kena terus buat latihan secara khusus. Dan sifir ni kalau boleh dia paling kurang
paling kurang dia mesti kena ada 5 kali. 5 macam mana nak cakap? Kalau macam kertas, okay, contoh kertas, sifir contohlah anak tak hafal sifir 8 eh. Saya jadikan contoh sifir 8 lah senang. Okey, katalah anak tak hafal sifir 8. Dia tak hafal sifir 8. Tuan-tuan buat ni boleh buat sendiri pakai tangan je. Kecuali lah puan sendiri pun tak hafal sifir. Okey. Pakai tangan je. Kan tadi saya kata sifir ni kita buat pecah pada dua. Contohnya 1x8, 2x8, 3x8, 4x8, 5x8. Itu adalah satu part, satu bahagian, separuh-separuh kan. Kemudian 6x8 kertas lain. So untuk kertas 1x8 sampai 5x8 tu buat sebanyak 5 line. 5 kali. Buat 5 kali. Okey. Paling kurang, paling minimum 3 kali. Ini untuk anak yang tak hafal sifir. Okey. 5 kali itu yang terbaik. Lepas tu, kita dah buat kan? Kita buat, jangan buat ikut turutan. Ataupun mula-mula, okay, dah buat 5 line kan? Line yang pertama buat ikut turutan. 1x8, 2x8, 3x8, 4x8, 5x8. Line yang kedua, kita campur 5x8 duduk atas sekali, 38 duduk bawah sekali. Kita pun pusing-pusing macam tu. Okay? Dan sebelum buat latihan, minta anak hafal dulu, hafal. Hafal ni dia baca kuat kan? Hafal, baca kuat. Kemudian minta dia baca dalam hati. Cuba pejam mata, baca dalam hati je. Cuba boleh nampak. 3x8 tu dia boleh nampak keadaan dia. Dia boleh nampak 3x8 tu sama dengan 24 tu nampak. 24 tu nampak dalam mind. Okay? Nampak dalam mind. Alah, 1x8, 2x8, 3x8, 4x8, 5x8. Ada 5 baris je nak hafal pun. Okay? 5 baris je nak hafal. Okay? Jadi dia akan hafal dalam 5 baris tu, dia akan pejam mata, lepas tu dia fikir kan, dia pejam mata. Okey, dia bayangkan tu dalam mind dia. Jadi dia jawablah. Lepas tu buka mata jawab. Buka jawab. Helai yang pertama dah habis. Betul atau tak? Check tengok betul tak. Buat helai yang kedua pula. Benda yang sama. Buat sebanyak 5 kali. Okey. Dan dia bukan kita just hafal je, hafal saja. Hafal-hafal saja tak cukup. Okay? Dan bila kita dah tahu anak kita secara khusus, dia tak hafal sifir-sifir secara khusus, contohnya sifir 8 ataupun sifir, mungkin sifir 8 tadi eh, contoh 7x8 dia tak hafal. Jadi kita banyakkan latihan yang part yang tu saja. Kita banyakkan bahagian tu saja. Jadi bila dah habis semua sifir dah hafal, barulah kita ambil semua sekali latihan sifir. Semua sekali latihan sifir yang bercampur-campur. Sifir 2 ada, sifir 3 ada, baru kita buat yang tu. Tapi ramai orang, ramai ibu bapa buat, dia mulakan dengan semua pelbagai sifir. Dia mulakan dengan semua pelbagai sifir. Sedangkan saya kata kita mulakan dengan step secara khusus. Kita mulakan dengan khusus. Di akhir, barulah yang jenis sifir campur-campur tu. Okay? Boleh ikut yang tu? Ada tak soalan nak tanya? Ataupun nak share, mungkin ada nak share dengan orang lain. Anak perempuan dulu tak hafal sifir, lepas tu tiba-tiba dah hafal sifir. Sekarang dah hafal sifir. Mungkin ada cara yang perempuan buat, puan nak share tip dengan orang lain pun dipersilakan. Eh? Kalau ada soalan nak tanya, boleh tanya. Siapa ni? Eh? Sebelum saya off ni, ada soalan tak nak tanya? Saya bagi ruang sikit. Okey, kalau saya baca dekat sini ya. Ni ada soalan ni. Macam mana nak pastikan dia dah hafal sifir? Soal boleh terus jawab ke? Macam mana nak pastikan dia dah hafal sifir? So kita kena soal lah. Okey. Sebelum buat latihan, sebab tu yang nak buat latihan ni pada kedudukan kelima, tip yang kelima. Sebab kita mesti bersoal jawab dulu. Sebab sifir ni adalah benda yang mudah, yang boleh kita soal jawab. Kita pecahkan dua. Tadi saya kata hafal separuh-separuh. Jadi bila separuh, tanya dulu, soal jawab dulu. Kita dah, anak dah macam dah boleh kuasai, baru kita pergi yang separuh yang kedua. Okay? Separuh yang kedua. Jadi penutup dia mesti kenakan dengan latihan. Kalau dia hafal-hafal-hafal, dia tak buat latihan, dia tak boleh relatekan ingatan kekal tu tak kekal. Dia tak boleh nak kekal. Okay. Mungkin ada yang tanya soalan. Berapa banyak pula soalan nak kena buat? Adakah 10 soalan dah cukup? Ataupun nak kena buat sampai 1000 soalan?
ataupun 2,000 soalan ataupun 3,000 soalan. Berapa banyak yang kita kena buat untuk sebagai penutup supaya yang dia boleh jadikan ingatan kekal untuk dia. Berapa banyak yang kita kena buat. Berapa banyak ni, saya buat eksperimen sebenarnya dia berbeza-beza antara anak, antara pelajar. Bila saya test pada beberapa pelajar ni, dia berbeza-beza antara antara pelajar. Tetapi apa ni orang kata apa ni, roughly secara kasarnya, secara puratanya yang saya cakap tadi, 5 helaian tu anak dah mampu untuk menguasai. 5 helaian maknanya 1x8, 2x8, 3x8, 4x8, 5x8, itu dalam satu helaian. Kemudian saya repeat benda tu sebanyak 5 kali helaian. So 5 kali helaian tu sepatutnya anak dah pun menguasai CV. Sudah pun menghafal bahagian yang pertama tu, dah cukup. Ha, itu minimum, itu minimum. Tapi kalau macam tak boleh lagi, mungkin ada juga sebab setiap anak ni dia ada roadblock yang berbeza. Roadblock ni lah dia dalam mind dia tu. Mungkin dia keyakinan dia tu tak ada. Jadi cikgu sambil nak menghafal tu, cikgu kena motivate. Sambil nak suruh dia hafal tu, kena motivate. Kamu boleh. Ha, kan dah pandai. Padahal baru hafal satu baris je. Daripada banyak-banyak tu, boleh hafal satu baris je. Kan dah pandai. Jadi kita cikgu nak kena motivate. Motivate. Ada juga anak yang macam tu. Pelajar yang macam tu ada juga. Sebab dia dah lama kena torture. Kena torture dengan pelbagai orang lah. Mungkin dengan mak dia sendiri ataupun dengan kawan-kawan, dengan adik, dengan pelbagai lah. Jadi dia kena torture. Jadi dia rasa macam down sangat. Jadi bila sampai cikgu terpaksa push motivate. Oh, boleh. Sampai dia naik, esteem dia naik. Dia rasa sampai dia kata, ya aku boleh. Bila main kata, ya aku boleh. Waktu tu barulah senang ajar. Okay. So saya rasa saya dah kongsi 5 tip untuk Alpha Sifir. Jadi saya nak buat conclusion. Tuan-tuan dan puan-puan, saya nak ulang balik dua perkara yang saya bagi tahu. Kalau anak tak Alpha Sifir, ada dua kaedah, satu kaedah moden, satu lagi kaedah konvensional. Kaedah konvensional, kaedah lama, kaedah Alpha Sifir. Yang saya bagi tahu tadi, 5 tip tu ialah kaedah Alpha Sifir. Yang kedua ialah kaedah moden, iaitu menggunakan teknik. Dan bila anak kita dah suruh Alpha Sifir, 8 tak boleh juga. 8 kali tu tak ingat juga. Hari ni ingat, minggu depan tanya balik, lupa balik. Ha, yang tu barulah kita pergi cari orang yang boleh ajar secara khusus teknik untuk hafal sifir tadi tu. Ajar secara khusus untuk bantu dia hafal teknik tu. Contohnya, kadang-kadang teknik ni dia ada banyak. Ada banyak. Dia berbeza. Kalau macam di meskipun saya selalu buat berbeza-beza ikut budak. Ada budak yang terkesan dengan congak, ada budak yang terkesan dengan aktiviti. Ada budak yang terkesan. Contoh kalau 8x8, dia tak ingat juga. So bagi kita 8x8 64, dia tak ingat. Jadi 8x8 sama dengan 64 tu dia tak boleh ingat. Macam mana nak buat? Ada cikgu yang buat, dia buat macam mana? Kau nak ingat 8x8 tu macam mana? Ialah kau ingat spek mata. Itu dia buat macam storytelling. Boleh? Sebab yang tu je dia tak ingat, yang lain dia ingat. Jadi yang ni baru kita pergi hantar dia untuk belajar secara khusus. Dan secara khusus dia, cikgu akan ajar contoh yang boleh cikgu ajar secara khusus. Oh, 8x4 kau tak ingat ? Kalau kau nak ingat 8x4, kau kena ingat spek mata. Kalau dia pakai cermin mata, kau ingat cermin mata kau. Ataupun ada kawan pakai cermin mata tak? Apa nama dia? Kau ingat dia. Kau ingat budak tu yang pakai cermin mata tu. Kenapa? Sebab bila dia pakai cermin mata, dia akan nampak. 64. 8x8 kan 64? Nampak. Okay, 64. Jadi 8x8, 64. So itu adalah contoh secara khusus untuk bantu kalau dia tak hafal untuk tertentu, untuk teknik-teknik tertentu. Okay, jadi setakat itu saja saya rasa untuk perkongsian pagi ni. InsyaAllah besok pagi kalau tak ada aral ke 10 pagi saya akan kongsi lagi benda lain pula. Jadi kalau tuan-tuan rasa ini bermanfaat, tolong share supaya orang lain, ibu bapa yang lain juga dapat manfaat. Okay, sampai di sini dulu. Assalamualaikum.